السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ba Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama berhimpun secara di atas talian untuk kita sambung semula pengajian kita berkaitan dengan kitab Sahih Al-Bukhari. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan masuk kepada bab yang baru iaitu bab al-ightibat fil ilm wal hikmah bab perasaan cemburu di dalam ilmu dan di dalam kebijaksanaan ha yang mana kuliah sebelum ni kita dah bincang tentang ha kefahaman ha di dalam agama ha, kefahaman di dalam ilmu agama ini tidak berkaitan sangat dengan umur sebaliknya berkaitan dengan kesungguhan ha di dalam menuntut ilmu Ha, dan dan insyaAllah hari ini kita akan tengok dari sudut ya, dari sudut ilmu ini adakah dibenarkan ada perasaan cemburu seseorang kepada seseorang yang lain ataupun tidak. Al-Imamul Bukhari membawakan satu asar daripada Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu kata Umar Tafakkahu qabla an tusawwadu ha, Fahamlah kamu di dalam agama ha, tuntutlah ilmu untuk memahami isu-isu agama Sebelum daripada ha, kamu ini menjadi ha, dijadikan oleh orang lain sebagai pemimpin. Maksud sebelum nak memerintah kamu kena um, memahami ilmu-ilmu yang berkaitan dengan hukum-hakam pemerintahan. Sebelum kita nak melakukan sesuatu yang dinamakan sebagai pemerintahan kena faham dulu hukum-hukum yang berkaitan dengan pemerintahan. Okey. Itu yang pertama lah. Bahkan bukan kata pemerintahan sahaja. Bahkan ha, kita tengok ha, dalam semua bidang. Terutamanya dalam bidang-bidang kehidupan kita ni. Kita memerlukan kepada ilmu-ilmu yang berkaitan dengan agama. Dan kadang-kadang sebahagian daripada kawan-kawan kita ni. Kadang-kadang ha, dah buat dulu baru dia tanya kepada kita. Dah buat dulu baru baru tanya. Sebelum tu tak nak, tak nak tanya. Bila dah terlibat baru barulah nak tanya. Jadi sebab itu Umar memberikan satu nasihat kepada kita bahawasanya jangan ada di kalangan kita ni kalau boleh lah. Jangan ada di kalangan kita bila dah buat sesuatu baru nak tanya tentang hukumnya. Dan benda tu benda tu benda yang sangat sangat-sangat penting kita kena ambil sebagai sebagai pengajaran ya. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Al-Imamul Bukhari membawakan ha, satu bab untuk kita telah sama-sama dan dia bawakan riwayat daripada Umar yang mana dia kata kena faham dulu sebelum menjadi pemimpin waqala Abu Abdullah Imam Bukhari sendiri menyatakan wa ba'da tusawwadu bahkan ilmu ni memahami ilmu ni bukan hanya sebelum kamu jadi pemimpin bahkan setelah kamu menjadi pemimpin setelah kamu menjadi pemimpin kamu juga perlu untuk terus belajar dan terus belajar. Kerana kata Al-Imam Al-Bukhari, wa qad ta'allama ashabun nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kibari sinnihim. Kata Al-Imam Al-Bukhari, kerana dalam hadis kalau kita perhatikan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mempelajari ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun umurnya telah meningkat dewasa walaupun umurnya telah meningkat tua yang mana pembelajaran ini tidak terhenti tidak ada istilah aku dah habis belajar berbanding orang lain kerana ilmu ini saling ha, saling perlu untuk bergerak dan berjalan seiring dengan dengan perjalanan umur kemudian al-imamul bukhari membawakan hadis ha, di dalam bab ini hadis yang ke-73 di dalam sahih al-bukhari kata al-imamul bukhari haddatsana al-humaidi قال حدثنا سفيان قال حدثني اسماعيل ابن ابي خالد على غير ما حدثناه الزهري قال سمعت قيس ابن ابي حازم قال سمعت عبد الله ابن مسعود قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد الا في اثنتين رجل اتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها yang bermaksud yang bermaksud kata al-imam bukhari telah bercerita kepada kami hadis ini al-humaidi kata al-humaidi telah bercerita hadis ini kepada kami sufyan kata sufyan telah berceritakan kepada saya hadis ini ismail bin abi khalid tidak seperti mana yang diceritakan kepada kami oleh zuhri Katanya, aku mendengar Qais bin Abi Hazim. Berkata, aku mendengar Abdullah ibn Mas'ud. Berkata, Nabi SAW bersabda. So, ni sanat Imam Bukhari. Daripada Humaydi, sampailah kepada ibnu Mas'ud. Sampailah kepada Nabi SAW. Yang mana Nabi SAW bersabda dalam hadis ini. La hasada illa fithnatain. Tidak ada hasad melainkan pada dua perkara. Rajulun ataahulllahu mala. Ah Al lelaki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia harta, fasullita ala halakatihi fil haq Dan digunakan harta itu, digunakan harta itu di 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 apa ni kita panggil? Dibelanjakan harta itu, dimusnahkan harta itu pada kebenaran. Wa rajulun ataahul laahul hikmah dan seorang lelaki yang Allah memberikan kepada dia hikmah fahuwa yaqdi biha wa dan dia menghukum dengan ke kebenaran dengan kebijaksanaan itu dia menghukum dengan hikmah itu wa yu'allimha kemudian dia mengajarkan hikmah mengajarkan kebijaksanaan itu pada orang lain So hadis ni kita akan tengok dan kita akan cuba untuk mengambil faedah daripadanya. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang la hasada, tidak ada sebarang jenis hasad. Hasad di dalam Islam bermakna Nah bila kita tanya bila kita bincang tentang hasad, orang Melayu disebut sebut hasad dengki. Orang Melayu disebut sebut hasad dengki. Dia ni berhasad dengki dengan aku, dia ni berhasad dengki dengan aku. Sebenarnya hasad dan dengki itu sama. Ha, muka, cuma hasad tu dalam bahasa Arab Dan dengki tu dalam bahasa Melayu Jadi hasad-dengki ni bila kita kata hasad-hasad Bila orang katalah, bila orang tanya kita hasad ni apa Dengki ni apa? Kalau orang tanya kita dengki ni apa? Ha, mungkin ada di antara kita yang kadang-kadang tak perasan dia punya definisi Mungkin ada di kalangan kita yang kata Oh dengki ni dengki lah Tapi para ulama Islam mereka lebih teliti Sebelum mereka nak membicarakan tentang hasad Sebelum mereka nak membicarakan tentang dengki, mereka akan define dulu. Mereka akan berikan definisi dulu. Dengki itu apa dalam agama? Dalam bahasa Arab, dengki ni apa? Yang mana para ulama, kita tengoklah, belajarlah buat apa pun, kebiasaannya sebelum sesuatu istilah itu dibahaskan dengan lanjut dan detail berkenaan dengan hukumnya, mereka akan letak dulu, ha, mereka akan letak dulu yang kita panggil sebagai definisi supaya definisi ni menjadi pembatas yang kita boleh bezakan di antara dia dengan benda lain. Yang ini dalam Islam kita panggil dalam dalam ilmu mantik dipanggil ta'rif jami' wa mani'. Definisi yang men men merangkumi keseluruhan ha, perkara yang termasuk dalam istilah itu wa mani' dan definisi yang menghalang perkara yang tak termasuk dalam definisi itu untuk masuk ke dalamnya. Saya bagi contoh lah bila orang kata, apakah definisi salat? Bila para ulama menyebut tentang hukum salat, mereka akan mula dengan definisi istilah dulu. Istilahnya, salat dia, mereka mengatakan, Al-aqwal wal-af'al al-muftatahatu bitakbir wal-mukhtatamatu bittaslim. Bila kita bincang tentang salat, mereka mengatakan definisi salat ni apa dia? Dia kata al-aqwal wal-af'al perkataan dan perbuatan. Bila kita sebut perkataan dan perbuatan, maka dia merangkumi semua perkataan dan semua perbuatan. Apa saja yang dikata perkataan termasuk dalam definisi ini dan apa saja perbuatan termasuk dalam definisi ini. Tetapi adakah semua perkataan dan perbuatan itu adalah salat? Tidak. Maka di sana diletakkan qaid. Ah, maka di sana diletakkan beberapa perkataan untuk mengeluarkan perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang tidak termasuk dalam hukum solat. Apa dia? Mereka mengatakan al-muftatahatu al, -al, -al, -al takbir Perbuatan dan perkataan yang bermula dengan takbir. Apa itu takbir? Takbiratul ihram. Jadi solat ini perbuatan dan perkataan yang dimulakan dengan takbir wal mukhtatamatu bit taslim kemudian diakhiri dengan salam maka wirid yang kita sebut ia adalah perkataan tetapi wirid itu kita sebut selepas daripada salam maka wirid dan zikir lepas salat itu tidak dinamakan sebagai eh, sebagai salat kerana ia terletak selepas daripada salam manakala wudu ia juga merupakan perbuatan ia juga merupakan perbuatan yang dianggap sebagai ibadah. Tetapi ia terletak sebelum daripada takbir. Yang mana wuduk tidak dimulakan dengan takbiratul ihram. Maka wuduk tidak dinamakan sebagai salat. Walaupun wuduk itu termasuk dalam syarat sah salat. Ha, jadi benda-benda ni sangat penting. Ulama' letakkan definisi. Sangat penting untuk kita membezakannya dengan orang lain. Bila kita uh, membezakannya dengan perkara lain. Eh? Maafkan saya. Uh, tapi bila kita tengok, bila orang tanya kita tentang masalah dengki, orang tanya kita tentang definisi dengki, apa itu dengki? Kalau orang tanya kita lah, dengki itu apa? Kadang-kadang kita pun susah nak jawab. Bahkan saya pun, kalau orang tanya dengki itu apa Ustaz? Saya pun susah nak jawab. Kerana kita faham dengki itu apa dia. Tapi bila nak ta'abirkan dia, apabila nak menyusunkan dia dalam satu definisi, maka ia menjadi satu perkara yang sukar untuk kita faham. Uh, sukar untuk kita letakkan definisinya. Maka para ulama apabila meletakkan definisi dengki ataupun hasad, mereka mengatakan hasad ni apa dia? Mereka kata hasad ni tamanni zawal ni'mah 'anil mahsud. Perasaan ha, perasaan hilangkan. Bila kita kata dengki, dengki ni apa dia? Dengki ni perasaan. Bila kata perasaan di dalam jiwalah merangkumi semua jenis per perasaan. Semua jenis perasaan boleh masuk. Tetapi di sana ada satu kait, ada satu kita kata ciri-ciri yang membezakan dengki ni dengan benda lain. Apa dia? Dia kata tamanni zawal ni'mah anil mahsud. Perasaan perasaan harap, perasaan harapan, perasaan yang berkaitan dengan harapan hilangnya nikmat daripada orang yang didengki. Itu maksud nikmat. Uh, itu maksud hasad, sorry. Hasad bermaksud perasaan menghilangkan perasaan yang berkaitan dengan harapan hilangnya nikmat daripada orang yang didengki. Katalah satu orang didengki pada orang lain. Satu orang ni didengki pada orang lain. Dia tengok orang lain tu didengki. Pasal apa didengki kat orang tu? Dia dengki kat orang tu bila mana orang tu dia ada nikmat yang tak ada pada dia ataupun nikmat yang dia rasa dia patut dia yang dapat. Jadi bila dia tengok orang tu dapat sesuatu nikmat, dia kata ih eh, tak padahlah dia dapat nikmat tu patut dapat ke aku nikmat tu. Maka perasaan dengki datang, eh tak guna betul dia dapat aku tak dapat. Maka perasaan dengki ni sebenarnya adalah perasaan yang berkaitan dengan harapan menghilangkan nikmat daripada orang yang orang yang kita dengki itulah dengki sebenarnya. Dengki ni tak ada apa sangat ia hanya berkaitan dengan nikmat dan menghilangkan nikmat daripada orang lain itulah dengki apa nikmat kerana kebiasaannya dengki ni memang berkaitan dengan nikmat ya huh? dengki ni memang berkaitan dengan nikmat jarang orang dengki kepada jarang orang dengki kepada uh, orang yang tidak ada nikmat katalah kita jumpa orang miskin umpamanya kita jumpa orang miskin yang tidak ada harta adakah kita rasa orang miskin ni ada orang yang dengki dengan dia tak mungkin Sangat-sangat ha, mustahil pada adatnya orang miskin itu didengki. Ha, dengki jahat lah ni. Nanti saya hurai. Sebenarnya dengki ni ada, ada banyak maksud. Ha, ada beberapa maksud. Ha, tapi ni dengki yang jahat. Dengki yang mazmum. Dengki yang termasuk dalam sifat mazmumah. Dengki yang termasuk dalam ciri-ciri ciri-ciri ha, yang dicela oleh agama iaitu perasaan harapan hilangkan nikmat daripada daripada orang yang kita dengki jadi kalau kita tengok orang miskin umpamanya, orang yang tidak ada apa-apa nikmat, orang yang mengemis umpamanya, adakah kita dengki kat dia? Ih, eh, dengkinya dengan dia ni. Miskin pula. Tak ada. Kebiasaannya pada adatnya, dengki ni hanya berlaku kepada orang yang ada nikmat, yang ada kelebihan, yang nikmatnya lebih daripada orang lain. Itu maksud, itu maksud dengki. Dan dengki ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dia ada beberapa kategori juga. Dengki ni ada berapa kategori? Ya, dengki yang jahat ni lah ada berapa kategori. Kategori yang pertama, perasaan hilang nikmat, harapan hilang nikmat daripada orang yang didengki dan dia berusaha untuk mengembalikan nikmat itu supaya hilang daripada orang tu kembali kepada dia. Ah ha, ini dengki yang biasa. Bila seseorang dengki pada orang lain, Katalah kita dengki pada orang lain, kita usaha supaya dengki tu hilang daripada dia dan kembali kepada kita. Kita tengok ah ha, satu orang kawan kita ni baru masuk kerja, buat suka kat dia sebab dia rajin, buat suka kat dia sebab dia banyak ha, kemahiran yang lain, maka dia mungkin dapat pangkat lebih dulu daripada kita atas performance dia, maka kita pun usaha, usaha, usaha supaya nikmat naik pangkat tu tak dapat kat dia kembali kepada kita, kita dapat naik pangkat dulu sebelum dia. Maka usaha ni kita panggil dengki dan ia adalah sesuatu yang dilarang. Kerana apa? Kerana dengki. Kita zalimi dia. Kita buat fitnah kat dia. Semata-mata kita dengki kat dia. Nak hilangkan nikmat yang sepatutnya dapat kat dia. Perbuatan ini adalah perbuatan yang dilarang di dalam agama. Al-hasad. Ini yang dipanggil sebagai al-hasad dan ini biasa. Dia ada satu lagi jenis dengki. Iaitu dengki yang mana seseorang melihat orang lain dapat nikmat. Dia tengok satu orang ni dapat nikmat dan dia usaha dengan segala apa yang dia ada untuk menghilangkan nikmat yang dapat pada orang ni walaupun nikmat itu tidak kembali pada diri dia sendiri. Yang ni dengki tahap maksimumnya dengki. Jahat sungguhlah. Kalau tadi dengki yang jahat tapi biasalah dia usaha supaya nikmat tu tak dapat kat orang lain supaya dapat kat dia. Yang ni dia punya cara kalau aku tak dapat nikmat ni engkau pun tak boleh dapat siapa-siapa pun tak boleh dapat. Ini dengki tahap maksimum punya dengki lah. Dengki yang paling jahat apabila dia usaha supaya nikmat yang sepatutnya dapat kat orang lain tak dapat dekat dia. Tak dapat kat orang tu dan tak dapat kat dia dan tak dapat kat siapa-siapa. Secara zalim dia buat tu secara secara zalim. Maka ini adalah dengki yang sangat sangat buruk ha, pada pandangan agama. Dia ada satu lagi jenis dengki iaitu dengki seseorang itu simpan di dalam jiwa dia. Dia simpan je dengki tu dalam jiwa dia dan dia tidak bertindak untuk melunaskan perasaan dengki yang ada pada jiwa dia. Dia tak berusaha pun. Dia biar je. Kenapa tak usaha? Kerana ada halangan luar. Sebab apa? Sebab ada polis sebab apa? Sebab ada orang dia segan. Kalau tak ada orang tu, dia dah buat dah benda yang dia dengki tu. Dia dah bercakap dah untuk memfitnah orang yang dia dengki. Dia dah usaha dengan tenaga dia untuk menghalang orang yang dia dengki. Ha, dan orang yang seperti ini juga akan mendapat dosa. Kerana apa? Kerana dia tak bertindak untuk dengki dia tu hanya semata-mata ada halangan luaran yang mana kalau tidak ada halangan luaran tu dia dah buat dah benda yang dia dengki tu. Dia ada satu lagi kategori. Ha, ini pun sama akan dapat dosa juga. Kerana dia ada perasaan dengki dan dia mungkin bertindak kalau tidak ada halangan luaran. Seperti mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi kata dalam hadis al-qatil wal maqtul fi an orang yang dibunuh dan orang yang membunuh izal taqal muslimani bi sayfayhima Al-Qatil wal Apabila dua orang Muslim ber, uh, bertarung lawan pedang secara zalim, maka yang membunuh dan yang dibunuh di dalam neraka. Ha, maka uh, sahabat Rasulullah SAW bertanya, Qulna ya Rasulullah, kami bertanya, Wahai Rasulullah, hadal qatil wa ma Ya Rasulullah, ni orang yang membunuh. Kenapa pula orang yang dibunuh dalam neraka? Yang membunuh kami faham sebab dia berusaha membunuh. Nabi kata, Innahu kana harisan ala qatli akhi kerana nabi kata dia sangat bersungguh dalam nak membunuh saudara seislamnya kalau kerana tak dia dibunuh dia membunuh dah maka dia tak membunuh kerana ada halangan luaran maka oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan seseorang yang menyimpan hasad dengki di dalam jiwa dia dan dia tak bertindak kerana ada halangan luar maka dosa dia dah dapat kemudian kita ada satu lagi jenis dengki iaitu dengki orang yang menyimpan perasaan di dalam jiwanya dia dengki bila dia tengok satu orang tu dapat nikmat dia ada perasaan dengki dalam jiwa dia ha, dia ada perasaan dengki dalam jiwa dia tapi dia simpan dan dia tidak bertindak bahkan dia berusaha untuk menghilangkan perasaan dengki itu dengan dia beristighfar dengan dia buat baik kepada orang yang dia dengki dia pergi buat baik pula dia pergi belanja dia kata kau dapat nikmat kan tak apa aku open table untuk kau hari ni dia usaha untuk buang perasaan dengki yang ada dalam jiwa dia. Orang yang seperti ini tidak berdosa kerana dia tak bertindak, dia menahan diri dia. Bahkan dia berpahala. Kenapa berpahala? Kerana dia cuba usaha untuk membersihkan diri dia daripada sifat-sifat yang mazmumah. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, ada satu lagi kategori dengki. Iaitu dengki orang yang simpan perasaan dengki dalam jiwa dia. Dia tidak bertindak. Walaupun tak ada halangan luaran. Dia tak bertindak. Dia tak bercakap. Dia tak bertindak dengan tindakan dia. Bahkan, dia pun tak usaha untuk buang perasaan dengki itu daripada, daripada jiwa dia. Dia biar je rupi itu. Dia biar je ada dalam jiwa dia. Dalam isu ni ulama' berbeza pendapat. Sebahagian ulama' kata dia berdosa. Tetapi pandangan yang tepat, dia tidak berdosa. Kerana dia tidak ada tindakan yang dia buat. Kerana dalam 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 Islam ini, sesuatu yang disimpan di dalam jiwa dan tidak bertindak. Seseorang itu bila dia ada benda jahat dalam jiwa dia, dia tak bertindak. Bukan kerana ada halangan luaran. Tak ada halangan. Dia nak buat, dia boleh buat. Tapi dia simpan saja. Dia tak bertindak dan dia tak usaha buang. Majoriti ulama' mengatakan dia dimaafkan. Ah ha, kerana ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan innallaha tajawaza an ummati ma haddasat bihi anfusuhum ma lam ta ma haddasat bihi anfusuhum ma lam ta'mal ta atau uh, apa ni tatakalam atau kamaqal yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala mengampunkan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan umat aku ini Ha, mengampunkan semua di kalangan umat aku ini yang mana jiwanya berkata-kata tetapi dia tidak beramal ataupun dia tidak melahirkan dengan lidah dia tetapi para ulama menyebutkan seseorang yang menyimpan hasad di dalam jiwanya dan dia tidak bertindak dan dia tidak buat apa-apa walaupun tidak ada halangan tapi dia tidak berusaha untuk membuangnya walaupun dia tidak berdosa tetapi dia berada dalam jurang yang sangat bahaya. Kenapa dia berada dalam jurang yang sangat bahaya? Kerana berkemungkinan satu hari nanti dia bertindak kerana sifat dengkinya. Maka kena berusaha untuk membuang perasaan hasad tu. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, hasad ni benda yang tak disukai oleh agama. Hasad ni memakan kebaikan seperti api memakan kayu api. Seperti api makan kayu, habis hangus Tak nampak dah kebaikan orang yang kita dengki tu Bila kita biar perasaan dengki tu ada dalam jiwa kita terhadap seseorang Jadi bila kita dengki kat seseorang, kita tak nampak baik dia Walaupun dia berlaku baik pada kita Maka, bila hasad ni, benda yang dicela Tiba-tiba Nabi sebut hasad Nabi kata tidak ada hasad, melainkan pada dua perkara Eh, bolehkah hasad? Ha, dalam agama ni boleh hasad Ha, dalam agama ni boleh hasad kalau tuan-tuan tengok dalam kitab Fathul Bari. Tuan-tuan ha, tengok dalam kitab Fathul Bari, karya Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar ni dia ada tulis kitab. Banyak kitab dia. Antara kitab yang glamour yang ditulis oleh Ibn Hajar ni adalah Fathul Bari. Syarah kepada Sahih Al-Bukhari. Sehingga kan kitab ni menjadi rujukan utama bagi orang yang nak faham Sahih Bukhari. Siapa-siapa yang nak mengajar Sahih Bukhari ke, nak faham Sahih Bukhari, mesti tidak boleh tidak dia membuka Fathul Bari. Sehingga kan para ulama menyebutkan la hijrata ba'dal fath. Tidak ada hijrah lepas pembukaan pembukaan kota Mekah. Sebenarnya hadis tu menyebut kepada tidak ada hijrah lagi kepada orang Mekah selepas pembukaan kota Mekah. Tapi para ulama menggunakan hadis tu nak mengatakan setelah Ibn Hajar menyiapkan penulisan Fathul Bari, maka tidak ada lagi hijrah lepas pada tu nak faham Said Bukhari paling tidak mesti melihat kepada Fathul Bari ah ha, itu sebagai selinganlah cuma saya nak bagi tahu Ibn Hajar mengatakan di sana ada dengki yang dibenarkan iaitu usaha, perasaan harapan untuk hilangkan nikmat daripada orang lain dan usaha supaya benda tu hilang daripada dia ha. ada yang dibenarkan iaitu bila kita tengok orang jahat bila kita tengok orang jahat dapat nikmat Dan dia menggunakan nikmat dia tu Untuk kejahatan dia Maka pada masa tu Dengki tidak menjadi satu kesalahan Kerana kita bencikan dia Dan dengki tu disebabkan oleh kerana kejahatan yang dia buat Dengan nikmat yang Allah Ta'ala beri kat dia ha, Okey, itu satu Yang kedua, satu lagi Dengki ni Dibenarkan juga Apabila dengki dalam perkara-perkara kebaikan yang ni dalam istilah agama kita panggil uh, ribtah. Al-ribtah. Apa al-ribtah? Sebenarnya ribtah ni dia bukan dengki sangat. Dia tak masuk dalam dengki. Tapi dia macam dengki. Maka sebab tu dalam hadis ni sebenarnya Nabi maksudkan dekat sini. Dalam hadis ni Nabi kata tidak ada dengki. Ini bukan sebenarnya bukan dengki. Dia lebih kepada ribtah. Apa maksud ribtah? Ribtah ni maksudnya perasaan cemburu dalam perkara kebaikan. Cemburu ni maksudnya kita tengok orang dapat sesuatu kebaikan, kita tengok orang buat satu kebaikan, kita nak kebaikan tu. Kita berlumba untuk dapat. Bukan kita mengharapkan kebaikan tu hilang daripada kawan tu. Tapi kita usaha untuk dapat kebaikan yang sama ataupun lebih lagi. Maksud riptah ni perlumbaan di dalam kebaikan perlumbaan di dalam kebaikan ni sesuatu yang dikehendaki dalam agama. Sebab itu dalam agama kita panggil fastabiqul khairat. Hendaklah kamu berlumba-lumba dalam kebaikan. Ha hendaklah kamu berlumba-lumba di dalam kebaikan. Fastabiqul khairat. Berlumba dalam kebaikan adalah sesuatu perkara yang dituntut. Ha sesuatu perkara yang sangat di, dituntut di dalam agama. Itu yang yang pertama. Maksudnya bila dalam hadis ni di, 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 disebut tentang ghibtah tentang hasad, sebenarnya hasad itu adalah hasad yang berkaitan dengan ribtah Yang berkaitan dengan cemburu Kemudian, bila Nabi kata La hasada, tidak ada perasaan cemburu Melainkan pada dua Melainkan pada dua kategori Apa dia? Rajulun atahullahumala Lelaki yang Allah Ta'ala berikan kepada dia harta Dan kita kena tahu, harta ni apa dia? Berikan definisi harta ulama berbeza pendapat. Bila menyebut tentang harta, di sana ada definisi ulama Hanafi dan di sana ada definisi ulama majoriti. Majoriti ulama dan Hanafi. Ulama Hanafi mengatakan harta ni apa dia? Mereka mengatakan harta ini, kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan dah agak-agak apa definisi harta? Mungkin ada di kalangan kita yang kata harta ni ustaz maksud harta ni baranglah. Kan maksud harta ni baranglah. Okey. Sebenarnya harta lebih lebih uh, kita panggil luas daripada hanya sekadar barang. Maka sebab itu ulama berbeza pendapat dalam nak meletakkan definisi harta. Uh, ulama mazhab Hanafi mengatakan mata milu ilaihi tabu wa yumkinu dikharuhu liwaqtil hajah. Apa maksud harta pada Hanafi? Hanafi kata harta ini adalah sesuatu yang tabiat suka kepadanya dan mungkin untuk kita simpan bila kita perlukan dia. Maksud pada Hanafi harta ni apa? Harta ni sesuatu yang tabiat suka. Tabiat manusia suka, cenderung. Condong kepadanya. Wa yumkinu dikharuhu liwaqtil hajah. Dan mungkin untuk kita simpan benda tu sampai waktu kita nak pakai. Bila kita nak pakai dan kita kita ambil. Tak nak pakai simpan dulu. Macam harta kita yang kita simpan dalam bank tu, kita simpan. Sebab kita tak nak pakai lagi. Bila nak pakai, kita boleh guna. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, dan rahmati Allah, pada mazhab Hanafi, inilah definisi harta. Tetapi definisi ini, menurut majoriti ulama tidak begitu tepat. Kenapa? Kerana, kerana menurut majoriti ulama terdapat di kalangan harta ni ada dalam yang termasuk dalam harta secara sepakat, termasuk dalam harta secara sepakat, sesuatu yang tabiat manusia tak suka. Umpamanya racun. Umpamanya ubat. Jarang kita dengar Ha, orang suka makan ubat. Jarang kita dengar, ha, makanan kegemaran seseorang adalah makan ubat. Jarang kita dengar. Tetapi ubat adalah harta. Walaupun tidak disukai oleh oleh aa, apa yang kita panggil sebagai tabiat manusia. Jadi apa definisi harta yang yang sebenarnya? Definisi harta yang tepat ialah a seperti mana yang disebutkan oleh aa, para ulama, majoriti ulama dia kata kullu ma sesuatu yang boleh diambil manfaat padanya. Maka para ulama sebut sesuatu yang kita boleh ambil manfaat padanya itulah harta. Jadi inilah definisi yang tepat. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ha, seseorang ini dengan harta, ia merupakan suatu ujian yang Allah Taala nak uji orang yang memiliki harta tu. Walaupun kadang-kadang ha, kita terasa macam banyak harta ni menyeronokkan. Kadang-kadang kita rasa banyak harta ni mengembirakan. Siapa tak gembira ada harta? Driver ada. Rumah besar, makan pun sedap. Sangat happy. Kekayaan itu sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh manusia. Kekayaan itu sesuatu yang diperlukan oleh manusia. Tetapi jangan kita lupa bahawasanya kekayaan itu adalah ujian Allah Azza wa Jalla kepada pemiliknya. Sesiapa yang mempunyai kelapangan harta itu adalah ujian Allah kepadanya. Yang mana Allah Subhanahu wa taala akan persoalkan setiap sen yang dia belanjakan dan daripada setiap sen itu daripada mana dia dapat pun Allah Subhanahu wa taala akan tanya. Sebab itu dalam hadis riwayat al-Imam Muslim Tirmizi ditanya disebut dalam hadis dia kata la tazulu qadama ibni adam illa ayus al an had apa ni hatta yus al an arba. Tidak akan berganjak dua tapak kaki anak Adam di hari kiamat melainkan dia akan ditanya tentang empat perkara. Apa dia? Tentang harta Allah Taala tanya dua soalan. Empat soalan, dua soalan berkaitan dengan harta. Apa dia? Nabi kata wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaq tentang hartanya daripada mana dia dapat dan ke mana pula dia belanjakan. So, harta ni sesuatu yang menyeronokkan, betul? Eh? Tetapi ia sesuatu yang membebankan. Ha, sebab itu Nabi SAW sangat-sangat takut kepada ujian harta yang berlaku pada umatnya. Kerana apa? Kerana dunia ini, harta ini sesuatu yang manis yang setiap orang suka untuk untuk ambil dan untuk rasa. Tetapi ia membahayakan. Ambil lebih makanan manis boleh menyebabkan kencing manis. Ambil lebih seronok lebih dengan harta boleh membahayakan. Tetapi bukan bermakna harta ini sesuatu yang di, dicela di dalam agama. Ha, ini satu juga salah faham kita kadang-kadang kita rasa bila kaya tu jadi salah. Bila kaya tu jadi jadi ya uh, hina, bila kaya tu agama tak suka. Tak. Sebenarnya kekayaan ataupun kemiskinan tidak menjadi mulia dan tidak menjadi hina kerana dirinya sendiri tetapi bagaimana sikap orang yang diberikan dengan kekayaan dan kemiskinan itu berinteraksi dengan ujian yang mereka dapat sebahagian daripada orang miskin apabila diuji dengan kemiskinan dia sabar dia banyak berdoa dia banyak beribadah dia terus mengharapkan daripada Allah Kurniaan daripada Allah maka dia menjadi orang mukmin miskin mukmin yang mempunyai nilai di sisi Allah sebaliknya orang kaya apabila diberikan kekayaan diberikan kekayaan dan digunakan kekayaannya itu untuk terus infak fi sabilillah untuk terus menggunakannya belanja di jalan Allah memberikan sumbangan yang bermanfaat kepada umat maka dia menjadi ghaniyun syakir orang yang kaya dan orang yang bersyukur tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian kalau orang miskin katalah orang miskin dia miskin tetapi dalam masa yang sama dia maki hamun takdir dia menyalahkan tuhan atas kemiskinan dia maka dia menjadi mukmin yang kafir kerana dia mempertikaikan allah kerana dia menghina allah dengan kemiskinan dia tetapi kalaulah kata orang kaya tu dalam keadaan kaya dia lupa tentang tanggungjawab agamanya tak bayar zakat dan seumpamanya dia juga menjadi orang kaya yang jahat maka kita tengok tuan-tuan dan puan-puan dalam dua-dua keadaan ini, sama ada kaya ataupun miskin, dua-dua mempunyai pro dan kontra, dua-dua mempunyai baik dan buruk. Cuma kita bagaimana kita nak berinteraksi dengan kekayaan dan kemiskinan yang Allah Taala uji kita dengannya. Sebahagian orang tak ada pilihan, Allah uji dia dengan kemiskinan. Allah nak tengok bagaimana dia menguruskan kemiskinan dia, berinteraksi dengan kemiskinan dia dan Allah ada orang Allah Taala bagi dia ujian kekayaan. Allah Taala nak tengok sejauh mana dia berinteraksi dengan kekayaan dia. Bagaimana dia menguruskan hartanya? Adakah hartanya diambil daripada jalan yang benar, jalan yang halal ataupun jalan yang haram? Bagaimana pula dia belanjakan hartanya? Adakah dia belanjakan hartanya pada jalan yang halal ataupun yang haram? Maka semua ini adalah ujian. Tetapi dalam banyak-banyak keadaan, kebiasaan manusia Menjadi jahat bukan kerana kemiskinan. Oleh kerana itulah, dalam syurga banyak orang miskin. Kerana orang kaya tak ramai. Dan kebanyakannya orang kaya ni, cuba tengok tuan-tuan dan perempuan. Orang yang lawan Nabi, orang yang sombong, eh? biasanya orang tu cukup makan, cukup pakai. Biasanya orang yang lawan Nabi ni macam Fir'aun, macam Namrud, macam Abu Jahal mereka ini adalah orang-orang yang mempunyai kelebihan harta. Ya. Kerana apa? Kerana mereka melihat mereka tidak perlu kepada dakwah Nabi. Kerana mereka ada kuasa, mereka ada harta dan kedudukan. Maka sebab itu mereka yang diberikan oleh Allah dengan keluasan rezeki perlu berhati-hati. Walaupun begitu, kita yang orang tak kaya ni tak boleh sangka buruk dengan orang kaya seolah-olah macam orang kaya ni jahat. Kerana Nabi SAW telah memberikan satu hadis menstabilkan sangkaan kita pada orang kaya. Bila Nabi kata la hasada illa fitnatain, tidak ada perasaan cemburu yang lebih baik melainkan pada dua keadaan. Apa dia? Rajulun atahu mala, lelaki yang Allah Taala berikan kepada dia harta fasullita ala halakatihi fil haq dan dia dan harta itu digunakan harta itu dihancurkan dalam membelanjakan perkara yang benar. Maksud dia gunakan dalam perkara yang hak. Dia gunakan dalam perkara yang boleh menyelamatkan diri dia daripada api neraka. Bahkan kata Syekh Al-Huwaini ketika mensyarahkan hadis ini dia kata Nabi menggunakan halakatihi. Perkataan halakah ialah bermaksud kebinasaan. Maksudnya bila binasakan harta, dia gunakan hartanya tu semampu mungkin untuk menyelamatkan diri dia daripada daripada soalan yang akan ditanya di hari akhirat. Maksud dia gunakan infak fi sabilillah ni dengan cepat. Kerana dia telah memberi telah di, telah diberikan dengan rezeki yang banyak, dia akan dipersoalkan di hadapan Allah nanti. Maka dia tak sanggup. Dia gunakan untuk infak fi sabilillah. Guna, guna, guna. Nah, dia guna banyak-banyak. Bahkan tuan-tuan dan puan-puan, saya pun ada kenal beberapa kenalan yang mempunyai rezeki yang banyak. Dan mereka ini, Masya Allah, Sangat responsif jika ada ruang-ruang yang boleh mereka menyumbang untuk untuk agama ini Bahkan ada seorang sahabat saya Baru 2-3 hari sudah telefon saya Dia kata, Ustaz Saya ni ayah saya sekarang dalam keadaan nazak. Ha, apa yang saya perlu buat? Dia kata, boleh tak saya sedekahkan bagi pihak ayah saya Supaya Allah Ta'ala ha, jadikan pahala yang saya berikan ini kembali kepada ayah saya Saya mengatakan, kalaulah sedekah dan diniatkan kepada orang lain sedekah itu dikira berdasarkan kepada beberapa hadis yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya sedekah bagi pihak orang lain ni boleh kita sedekahkan pahala kita sedekah kita kita sedekah pada orang lain lepas tu kita kata pahala ni saya hadiahkan kepada fulan bin fulan boleh tak ada masalah jadi doktor apa cadangan doktor saya kata kalau nak sponsor orang belajar boleh saya ada beberapa orang kenalan yang boleh kalau bu, kalau boleh saya panggil dia abang lah kalau boleh abang nak sponsor dia untuk belajar yuran saja cukup mencukupi maka tuan-tuan dan puan-puan terus dia buat saya bagi tahu kat dia ada dua orang nak belajar dia terus sponsor tuan-tuan baru, baru seorang je yang, yang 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 respon maka dia pun dia bagi untuk seorang dan alhamdulillah hari ini yuran dia telah telah ada cuma tunggu budak tu lah nak daftar jadi saya nak bagi tahu ada di kalangan orang kaya-kaya ni ada di kalangan orang yang rezeki banyak ni, mereka-mereka yang menggunakan harta mereka untuk pembangunan umat. Ada ha, satu lagi, semalam saya ada kuliah. Semalam, saya ada kuliah, saya cerita. Sekadar bercerita tuan-tuan dan perempuan. Baru-baru ni ada orang datang ke pejabat ni, ha, berbincang tentang isu mu'allah pun semua. Lepas tu dia bagi tahu tentang satu projek. Saya kata nantilah saya fikir dulu projek tu. Saya sebut dalam kuliah saya pada malam semalam. Punyalah ramai orang-orang yang berada dalam kuliah tu mesej saya, saya. Dia kata, Ustaz kalau projek ni jadi, kalau projek dakwah ni jadi, tolong bagi saya, saya nak sponsor. Masya Allah tuan-tuan dan perempuan. Belum lagi jalan projek tu. Maka saya berjumpa dengan orang-orang yang mempunyai rezeki yang lebih. Tetapi dalam masa yang sama, cuba untuk, uh, cuba untuk berperanan membangunkan umat. Walaupun kita kata ya, Harta itu kadang-kadang melupakan manusia, betul? Eh? Tetapi ada di kalangan manusia yang menggunakan hartanya dengan cara yang baik sehingga kadang-kadang kita pula cemburu. Kenapalah aku tak kaya macam dia? Ha, kenapalah aku tak ada pendapatan macam dia? Paling tidak aku boleh sponsor orang-orang pergi mengaji agama. Paling tidak aku boleh ha, sponsor kerja-kerja dakwah. Paling tidak aku boleh sedekah banyak-banyak dekat orang miskin. Kenapa aku tak jadi macam dia? Maka tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, di sinilah para ulama sebahagiannya seperti mana Ibn Battal menyebutkan ketika dia mensyarahkan hadis Bukhari ini dalam kitab dia syarah sahih Bukhari, Ibn Battal menyebutkan dalam hadis ni ada satu isyarat bahawasanya kekayaan jika pemilik kekayaan itu menggunakan kekayaannya dengan kebaikan, menggunakan apa melunaskan hak-hak kekayaan itu dengan memberi sedekah dan infak, Sebenarnya kaya ini afdal lagi daripada miskin. Dengan syarat lah Syarat dia orang kaya tu menggunakan hartanya tu untuk kebaikan. Dan ini juga ditunjukkan dalam hadis Abu Zar dan juga hadis Abu Hurairah. ketika mana orang miskin datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu dekat Nabi. mereka mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata zahaba ahlud dusuri bil ujur ya Rasulullah orang kaya dah buat lari banyak pahala kami. Apa dia? yusalluna uh, kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi amwalihim. Mereka salat seperti mana kami salat, mereka berpuasa seperti mana kami puasa, tetapi mereka dapat uh, apa ni uh, bersedekah dengan lebihan harta yang Allah berikan kepada mereka. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan cadangan. Nabi anjurkan supaya mereka bertasbih. Kerana itu sedekah. Nabi anjurkan kepada mereka untuk bertakbir itu sedekah, bertahmid itu sedekah, bertahlil, ucapan la ilaha illallah banyak-banyak itu juga sedekah. So Nabi sebut banyak. Nabi sebut banyak amalan-amalan amar ma'ruf nahi mungkar sedekah. kemudian apa ni bersama dengan isteri juga adalah sedekah. Tetapi katalah itu sedekah untuk orang miskin. Adakah orang kaya tak mampu buat? Adakah orang kaya tak mampu tasbih? Adakah orang kaya tak mampu tahmid? Adakah orang kaya tak mampu takbir? Adakah orang kaya tak mahu tak mampu buat kerja amar ma'ruf nahi munkar? Mereka mampu buat semua tu. Yang mana kalaulah orang kaya ni mereka salat, mereka mereka puasa, mereka ap uh, bertasbih mereka berzikir banyak buat kerja amal ma'ruf um, nahi mungkar mereka lunaskan hak-hak apa ni hak-hak isteri mereka dari sudut nafkah zahir dan batin semua mereka buat seperti mana orang miskin mereka ada kelebihan yang tak ada pada orang miskin apa dia mereka dapat bersedekah dengan lebihan harta yang Allah Taala tidak kurniakan kepada orang miskin zalika fadlullah yu'tihi man yasha itulah kelebihan yang Allah Taala berikan kepada mereka-mereka yang dia ingini jadi tuan-tuan dan perempuan yang rahmati Allah sekalian. So kita kena ubah balik minda kita. Kita kena ubah balik cara fikir kepala kita ni. Kaya tu tak semestinya hina. Kaya itu tidak semestinya mulia. Yang mulia ialah bagaimana cara kita menguruskan kekayaan. Kalaulah kekayaan itu kita uruskan dengan cara yang baik mengikut lunas-lunas agama, maka ia akan menjadi pembela kita di hari kiamat. Sebaliknya kalau kita gunakan kekayaan itu dengan kita berjoli, dengan kita berjudi, dengan belanjakannya pada jalan yang salah, maka ia akan menjadi beban bebanan kepada kita di hari kiamat nanti. Maka kita perlu berhati-hatilah masalah ni. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung hadis ni. Nabi kata, "Wa rajulun ataahulllahu hikmah Dan seorang lelaki yang Allah Taala berikan dia hikmah ulama berbeza pendapat apakah maksud hikmah. Sebahagian ulama mengatakan hikmah di sini maksudnya Al-Quran. Dan bila kita kata Al-Quran, termasuk sekali sunnah lah. Kerana dalam Al-Quran itu ada ayat-ayat yang suruh kita pakai sunnah. Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan di dalam Al-Quran, Allah ati wa ati'ur rasul. Taatlah kamu kepada Allah dan taat kamu kepada Rasul. Taat kepada Allah dengan melihat Al-Quran dan taat kepada Rasul adalah dengan melihat sunnah. Jadi dalam Al-Quran terdapat ayat yang suruh kita taat kepada Rasul iaitu sunnah. Jadi bila disebut hikmah, hikmah itu mereka kata Al-Quran. Sebagaimana yang Allah Ta'ala sendiri jelaskan. Di dalam surah Az-Zukhruf ayat 63 kata Allah. Walamma ja'a Isa bil bayinati qala qad ji'tukum bil hikmah. Isa kata Allah Allah Subhanahu Wa Taala kata apabila Isa itu membawa keterangan-keterangan wahyu dan Isa sendiri mengatakan, sesungguhnya aku telah mendatangkan kepada kamu dengan hikmah. Maksudnya hikmah tu apa dia? Wahyu. Wahyu di zaman ni, Al-Quran dan Sunnah. Ha, dan dalam riwayat yang lain bagi hadis ini, ada riwayat yang lain. Yang mana, Nabi SAW menyebutkan, وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ Sekejap saya ingat balik. Saya, saya terlupa lafaz hadis tu. Yang mana, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tu menyebutkan wa rajulun uh, atahu Allahu al quran fa huwa yaqumu bihi anaul ul-lail wa ana in-nahar yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan seorang lelaki yang Allah berikan dia al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala berikan dia al-Quran fa huwa yaqumu bihi yang mana Allah Subhanahu wa taala bila berikan dia kepada berikan kepada seseorang itu al-Quran dan berikan kepada seorang itu Al-Quran فَهُوَ يَقُومُ بِهِ آنَا الْلَيْلُ وَآنَا النَّهَارُ Dan dia berdiri dengan Al-Quran Maksud berdiri dengan Al-Quran ni Setiap tindakan dia Setiap tindakan dia Dia menggunakan panduan Al-Quran فَهُوَ يَقُومُ بِهِ Bukan hanya sekadar membaca Al-Quran Bukan hanya sekadar mengajar Al-Quran Tetapi يَقُومُ بِهِ Dia berdiri dengan Al-Quran Maksudnya dia melunaskan tuntutan Al-Quran jadi kalau kita tengok riwayat lain bagi hadis ni sebenarnya ia lebih bermaksud hikmah itu adalah Al-Quran. Tetapi sebahagian ulama mengatakan hikmah ni ilmu. Ha, demikian disebut uh, pendapat yang disebut oleh uh, sebahagian ulama yang dinukilkan oleh Ibn Hajar. Ibn Hajar mengatakan maksud hikmah itu ialah uh, ilmu yang menghalang manusia daripada melakukan perkara-perkara yang bodoh dan melakukan perkara-perkara yang jahat ataupun yang buruk. Jadi maksudnya dalam hadis ni Nabi sallallahu alaihi wasallam nak sebut kepada kita. Ha, Nabi nak sebut kepada kita kalau kita nak berlumba dalam perkara tidak ada perlumbaan yang lebih baik melainkan pada dua ni. Yaitu lelaki yang ada harta. Bila sebut lelaki ni bukan lelaki lah. Termasuklah perempuan sekali. Ha? Ha, seseorang yang Allah berikan kepada dia harta dan dia gunakan hartanya itu untuk jalan kebenaran dan seseorang yang Allah berikan kepada dia ilmu wahyu dia ada ilmu wahyu fa huwa yaqdi biha dan dia berhukum dengannya beramal dengannya dia berhukum dengannya maksudnya dia menggunakan untuk diri dia dan dia kalau dia menjadi hakim ataupun dia jadi pemimpin dia akan pastikan orang beramal dengan ilmu yang dia ada wa yuallimuha kemudian dia mengajarkannya dan dalam hadis ni membuktikan kepada kita beberapa perkara iaitu yang pertama sifat perlumbaan di dalam kebaikan ni adalah sesuatu perkara yang sangat-sangat dituntut bagus kemudian yang kedua harta itu adalah ujian tidak jadi baik dan tidak jadi jahat yang jadi baik dan jahat ni adalah cara kita menguruskan menguruskan harta tersebut dan yang ketiga, apabila Allah memberikan kepada seseorang itu ilmu dan dia mampu untuk beramal dengannya, mampu untuk menjadikan orang yang berada di bawah kuasa dia untuk beramal dengannya dan dia mengajarkan kepada orang lain, itu adalah satu perkara yang sangat baik. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan dan rahmati Allah sekalian, harta dan ilmu adalah amanah. Sesiapa yang Allah berikan kepada dia harta, itu amanah. Nak tengok bagaimana cara dia menguruskannya, kalau Allah memberikan kepada seseorang itu ilmu, ia juga merupakan satu amanah. Jadi, kadang-kadang ada orang rasa dia kata seronok jadi ustaz, ya eh, tak? Sebab apa? Sebab bila jadi ustaz ni, pergi mana-mana pun orang panggil ustaz. Duk apa, apa ni kalau pergi kenduri pun tak perlu beratur, orang tolong ambil kan? Memang nampak macam seronok jadi orang yang ada ilmu agama ni. Tetapi, tanggungjawab mereka sangat besar Amanah mereka sangat besar Mereka perlu berdepan dengan kezaliman penguasa Mereka perlu berdepan dengan kejahilan masyarakat Kalau kita jenis takut Maka kita akan dipertanggungjawabkan Maksiat berlaku di depan mata Hadis palsu dibaca di dalam masjid Kita kena bertanggungjawab Kerana kita telah diberikan oleh Allah dengan sedikit ilmu Jadi sebab itu tuan-tuan dan perempuan Orang yang ada ilmu ni Memang dimuliakan oleh masyarakat tetapi tanggungjawab dan amanahnya sangat besar dan dia akan bertanggungjawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya kira cukuplah sekadar tu ha, untuk kuliah kita pada hari ini. Ha, sepatutnya kuliah kita ni 40 minit je tapi oleh kerana ha, saya pun dah terlebih masa ni, ada tinggal lagi 5 minit. Ha, jadi insya-Allah jika ada di mana-mana apa ni kesilapan saya saya mohon maaf, jika ada kesalahan saya di mana-mana saya mohon ampun dan maaf. Terima kasih kepada pihak Helwa Bakit kerana menjemput saya untuk kuliah pada kali ini insyaallah dalam kuliah akan datang kita bertemu lagi kalau tak silap saya lagi 2 minggu kalau tak kalau tak silap saya lah lagi 2 minggu kita bertemu lagi apa yang baik daripada Allah apa yang buruk datang daripada kelemahan diri saya saya mohon untuk berundur diri aku qauli Hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh